W Sibling, hi guys. Okay, petang ni kita ada dekat Boston Common Park. So kita tengok ada orang buat persembahan instrumen music lah. So quite interesting. Okay, so korang boleh layan video ni. Tak panjang pun, dalam 2 minit macam tu je. Okay, okay, stay tuned. Let's go. Terima kasih kepada semua yang menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe W Sibling Channel untuk video-video menarik. Jumpa kita di video yang akan datang. Okay, bye-bye.